Ya ini proses nak buat bracket ya. Putus dah. Okey, alhamdulillah. Okey, ni yang tajam-tajam ni kita buang dulu. Yang tajam-tajam kita buang dulu dalam baju tajam. Oh, tengok api dia. Nak buat bracket. Potong pelik besi nak buat bracket. Okey, dah putus dah. Jom kita tengok. Okey, dah putus. Sekarang kita nak potong putus.